Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih moderator barisan rakan-rakan panel, tetamu-tetamu jemputan, rakan-rakan media, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian. Uh, sudah pasti uh, dokumen ini ataupun karya madani atau dalam bahasa Inggeris yang dipanggil skrip ini membayangkan bagaimana hasrat dan cita-cita Perdana Menteri ke-10 Datuk Seri Anwar Ibrahim yang cuba untuk merungkai serta menterjemah pemikiran, harapan, cita-cita, pengalaman yang dikumpul oleh beliau sepanjang hayat beliau bermula sebagai seorang pelajar, mahasiswa, aktivis, pergerak dakwah, penggerak masyarakat hinggalah diangkat menjadi pemimpin, kembali terdampar menjadi tokoh oposisi ataupun pembangkang dan bergerak ke seluruh dunia cuba memikirkan sesuatu hinggalah kembali ke tampuk pemerintahan di Putrajaya dalam pilihan raya yang ke-15. Gambaran-gambaran terhadap enam perkara yang digambarkan oleh Datuk Seri Anwar, saya kira harus bermula daripada apa keresahan dan perkara-perkara yang dianggap sebagai cabaran-cabaran yang harus dihadapi oleh masyarakat dunia maupun rakyat Malaysia pada waktu ini dan pada masa-masa hadapan. Melihat kepada karya Madani ini, saya kira kita harus bermula dengan lima perkara yang dikatakan menjadi cabaran-cabaran terkini masyarakat Tentang kerumitan, percanggahan ataupun contradictions, tentang keserentakan ataupun uh, masa hadapan Dan ini adalah lima perkara yang dianggap oleh beliau sebagai cabaran-cabaran terkini yang harus dihadapi oleh masyarakat dalam negara kita termasuk di dalam komuniti uh, dan kehidupan seharian aspek kerumitan ataupun kompleksiti sebagai contoh ini semakin hari sudah pasti semakin tinggi degree ataupun tarafnya dengan kewujudan sebuah kerajaan itu sendiri pun sudah menunjukkan kompleksitinya yang berbeza sampai ke hari ini masih ada yang masih lagi kurang faham Bagaimana perseturuan boleh menjadi persahabatan sebagai contoh, bagaimana persahabatan akhirnya menjadi pertentangan yang tajam, bagaimana uh, perkembangan masyarakat dan juga kebolehan masyarakat dalam menterjemah kepelbagaian yang disebutkan oleh moderator sebentar tadi, dan pengalaman kita dalam tempoh dua atau tiga tahun yang lampau memberikan satu perkara yang disebut keserentakan kita berdepan dengan pelbagai cabaran dalam keadaan yang serentak dengan pertembungan ekonomi dan juga politik diikuti dengan pertembungan pandemik dan sekarang ini kita berdepan isu-isu yang berkaitan dengan kelestarian alam sebagai contoh sebagaimana kita berdepan dengan bencana banjir ataupun tanah runtuh ataupun peningkatan tingkat air di, di lautan yang menyebabkan pelbagai perkara yang dipanggil sebagai climate change ataupun global warming. Jadi keserentakan yang berdepan itu menimbulkan kerumitan, menimbulkan chaos dan pertembungan dan menimbulkan kerumitan-kerumitan baru yang perlu kita hadapi bersama-sama yang secara real kita hadapi. Bukan berapa lama. Maknanya sebelum ataupun pra 2 PRU ke-15, kita berdepan dengan cabaran-cabaran itu. Bukan saja soal pertukaran kerajaan Perdana Menteri. Bukan saja soal siapa jadi menteri. Tapi persoalan rakyat melihat konteks demokrasi sebagai contoh. Bagaimana demokrasi kita yang dikatakan stabil. Sedangkan mana-mana sistem politik dunia. Kalau kita sebut tentang uh, proportionate election atau representation berbanding dengan first past the post. First past the post biasanya menjanjikan sistem pentadbiran yang stabil ataupun kerajaan yang kuat. Tetapi ibu kepada Westminster demokrasi yang yang disebutkan itu juga menunjukkan pertukaran perdana menteri dan kerajaan yang berulang kali yang sudah pasti ini menimbulkan suatu keserentakan krisis dan pertembungan yang menimbulkan kerumitan-kerumitan baru. Nah inilah saya rasa perkara yang cuba ditampilkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim sebaik tawaran beliau sebagai tawaran seorang pemimpin negara pada masa hadapan dan sekarang ini telah menjadi Perdana Menteri yang ke-10 Lalu beliau menawarkan dua atau enam perkara yang disebutkan Yang saya diminta untuk diulas tentang isu kemampanan, kelestarian dan juga kesejahteraan Kemampanan sudah pasti menjadi salah satu cabaran besar dunia UNDP sebagai contoh menggariskan beberapa garis-garis yang dipanggil sebagai Sustainable Development Goal Sustainability, kemampanan, kelestarian Walaupun mempunyai makna yang hampir berbeza dan kadang-kadang ada sedikit perbezaan, saya kira ini antara cabaran-cabaran besar yang harus dicapai oleh masyarakat dunia pada ketika ini. Di saat dunia sedang bergerak dengan lima cabaran yang saya sebutkan tadi, sebagaimana yang difikirkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam konteks makalah Madani dan buku yang dikeluarkan ini, justru ia telah melahirkan beberapa pendekatan-pendekatan yang lebih short term atau yang dipanggil sebagai populist approach dalam pentadbiran dan pengurusan kerajaan. Money hand out sebagai contoh ataupun money penyampaian sumbangan-sumbangan dalam bentuk kewangan. Di saat kita perlu memikirkan adakah ini satu tempoh yang jangka panjang. Dan ketika pandemi sebagai contoh memberikan ingatan kepada kita bahawa short term bukan satu solusi untuk menangani sesuatu persoalan. Kita kena melihat persoalan pandemik COVID-19 sebagai contoh, siapa yang disebut oleh beberapa mantan menteri kesihatan sebagai satu long haul ataupun satu proses jangka panjang. Ia tidak boleh ditangani dengan lockdown sebagai contoh. Kalau kita tangani secara lockdown sahaja tanpa memikirkan jalan keluar yang panjang dengan melihat impak-impak dan kesan-kesan langsungnya, Akhirnya kita akan terjelah atau terselah sesuatu gambaran secara fizikal yang dilihat bendera putih ataupun kerajaan gagal dan akhirnya terjemah kepada pertukaran kerajaan dan pertukaran perdana menteri serta perubahan-perubahan yang tidak kunjung habis. Jadi isu kemampanan ini ataupun kelestarian ini adalah satu perkara pokok dan ini pengalaman saya sendiri sebaik menjadi Menteri Besar Negeri Selangor kita melihat program-program yang selalu disebut tentang kebajikan serta kebahagiaan rakyat yang dipanggil sebagai merakyatkan ekonomi, peduli rakyat yang sekarang saya kumpulkan sebagai iltizam selangor penyayang supaya program-program tersebut bukan hanya bersifat populis atau bukan bersifat jangka pendek yang menyenangkan hati orang yang akhirnya menyebabkan ketergantungan orang kepada kerajaan yang melampau dan juga akan menjerat kerajaan dengan perbelanjaan yang besar-besaran yang tidak ada aspek sustainability kepada perancangan fiskal, keuangan serta pembangunan di dalam kerajaan. Penjelasan yang diberikan oleh Dr. Manu Manuti sebentar tadi yang bagaimana aspek-aspek penting dalam madani ketamadunan ini adalah aspek keseimbangan. Bagaimana kita mengangkat keseimbangan di antara kerangka besar kerajaan merancakkan pembangunan dan juga dalam masa yang sama memastikan pembangunan itu tidak meninggalkan dan menyisihkan orang lain. Jadi sebuah kerajaan yang adil yang makmur yang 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 wasata ataupun yang adil itu ataupun yang sama, -sama itu dia harus melihat pembangunan fizikal ekonomi negara dipacu dengan rancangan Malaysia kalau di Selangor kita sebut rancangan Selangor dengan beberapa cabaran-cabaran tetapi tidak melupakan aspek-aspek mereka yang berpotensi tertinggal. Di saat kerajaan negeri sebagai contoh, ada program yang kita namakan sebagai Bitara. Bitara satu program untuk menaikkan, mengumpulkan pelajar-pelajar uh, pintar dan cemerlang untuk kita hantar ke universiti-universiti 50 terbaik di dunia. Dalam pada masa yang sama kita ada program sebagai contoh ...program tuisyen rakyat iaitu melihat berapa ramai potensi pelajar-pelajar... ...yang mungkin gagal SPM, melihat kepada keputusan-keputusan semasa. Pada hasil ini, selangor kita ada bantuan lebih kurang untuk 20,000 pelajar-pelajar... ...yang berpotensi gagal SPM berdasarkan keputusan tingkatan 3 dan 4. Itulah dua-tiga perkara yang saya gambarkan bagaimana kita melihat... ...mereka yang cemerlang, pintar dan berpotensi dan dalam masa yang sama memastikan tidak ada yang tertinggal di dalam arus pembangunan dan juga arus kemajuan yang ada dalam negara dan negeri kita. Di saat kita berbangga sebagai contoh mencatatkan pertumbuhan cemerlang 24.8% sumbangan KDNK pada tahun 2021 bersamaan hampir dengan seperempat daripada ekonomi di dalam negara kita, kita juga tidak lupakan ada kelompok B40 lalu kita terjemahkan dalam program Bingkas supaya Bingkas memberikan bantuan kepada mereka yang berpendapatan rendah khususnya berpendapatan RM3,000 hingga RM4,000 dan ke bawah. Aspek keseimbangan inilah yang akan menjamin apa yang dikatakan tentang kemampanan dan kelastarian di dalam negeri dan negara kita sebagaimana terjemahan yang cuba saya laksanakan di negeri Selangor dan juga dalam pada masa sama memastikan bantuan, program, pelaksanaan aktiviti yang kita laksanakan itu bersifat pemberdayaan ataupun pengupayaan. Ia bukan satu konteks yang hanya memberi apatah lagi mengharapkan pergantungan tetapi aspeknya adalah pemberdayaan kepada manusia ataupun pemberdayaan kepada warga dan rakyat di dalam negeri. So aspek yang saya tekankan itu adalah aspek pemberdayaan kerana akhirnya pemberdayaan itu akan mengeluarkan mereka daripada kemiskinan sebagai contoh. Akan mengeluarkan mereka daripada kejahilan sebagai contoh. Ataupun akan membawa mereka ke puncak yang lebih tinggi dalam membawa kemakmuran, kesejahteraan dan juga kebahagiaan kehidupan bersama-sama. Sesedara dan tuan-tuan yang saya kasih sekalian. Saya percaya ini adalah satu rangkuman-rangkuman penting yang harus kita terjemahkan di dalam dasar-dasar uh, dan polisi. Polisi yang tidak melihat secara menyeluruh keseluruhan aspek ini termasuk dalam pembinaan insan ataupun perbinaan modal insan dan dan manusia di dalam negara kita yang akhirnya hanya menyelesaikan masalah dalam short term dan digunakan pelaksanaan program-program populis akhirnya akan menyebabkan kebergantungan dan kebergantungan itu akhirnya juga akan menimbulkan kekecewaan dalam tempoh dan jangka masa yang sangat pendek Pengalaman kita berdepan dengan COVID, bagaimana kita berdepan dengan uh, isu ekonomi yang lahir daripada COVID Hingga kita membenarkan pengeluaran-pengeluaran simpanan-simpanan lama kita, simpanan-simpanan wajib kita Bagaimana sustainability warga selepas ini merupakan cabaran besar kepada pentadbiran, administrasi, Perdana Menteri yang ke-10 Dan juga harus diterjemahkan oleh sesedara selaku pejabat awam bagaimana kita mengembalikan kelestarian dan kemampanan yang disebut sebagai salah satu daripada rukun penting dalam memastikan kehidupan seharian kita. Sesedara dan tuan-tuan sekalian, sebab itu pembangunan uh, dasar polisi itu dia tidak boleh hanya melihat kepada departemen, dia tidak boleh hanya melihat kepada kelompok, sebaliknya dia harus sampai ke dalam hati manusia. Sebab itu bila disebut tentang madani, kita akan kerap kali melihat beberapa aspek-aspek yang terkandung di dalam falsafah dan pemikiran sesuatu yang diistilah sebagai madani. Ada yang disebut tentang madani, ada yang disebut tentang tamadun, ada yang disebut tentang peradaban. Dan sudah pasti kata-kata akarnya itu menunjukkan makna yang dalam, yang terperinci dan akhirnya akan kembali kepada insan ataupun kepada manusia. Sebagai contoh bila kita lihat perkataan tamadun ataupun peradaban sudah pasti kita akan merujuk kepada adab adab biasanya dirujuk kepada tingkah laku sedangkan kalau kita meneliti penelitian-penelitian keinsanan dan kemanusiaan adab membawa maksud yang lebih dalam kalau kita lihat apa yang dipamerkan itu mungkin ia bukan sampai ke tahap adab ia mungkin tahap suluk apa dia tahap suluk? suluk ini adalah apa yang dipamerkan Kadang-kadang apa yang dipamerkan itu tidak jelas daripada hati dan jiwa nuraninya. Seorang yang tersenyum sebagai contoh ketika berniaga, dia memikirkan keuntungan yang akan dapat dihasilkan, walau kalau dia tidak senyum mungkin orang tidak membeli. Itu masih tahap yang dipamer-pamerkan di luaran. Tetapi kalau kita lihat kepada adab yang bermula dengan akhlak, akhlak itu dalam erti kata istilahnya berwujud daripada perkataan halaqah sebagai contoh. Halaka itu bermakna kejadian. Kejadian dalam ayat-ayat Al-Quran -ayat disebutkan halakal insan, kejadian insan. Maknanya asal dan kewujudan itu wujud daripada dalamnya. Maknanya ia harus bertindak kalau orang itu anti rasuah. Ia bukan anti rasuah kerana ada SPRM dan CCTV di sekitarnya. Tetapi orang yang berakhlak adalah mereka yang menjauhi di terang dan juga di gelap di dalam keadaan cahaya dan di dalam keadaan yang terang benderang ataupun diperhatikan dan itulah lahirnya apa yang dikatakan tentang Arad Adam jadi mereka yang ingin kita yang bercita-cita nak wujudkan kerajaan madani ini ataupun sebuah Malaysia yang madani ini bukan hanya diukur daripada apa yang berlaku di persekitarannya tetapi kepada pembentukan insan dan pembentukan insan inilah yang sebenarnya akan menjamin kelestarian dan kemampanan kerana kita bukan melahirkan hanya sistem yang mengekang, melihat, memerhati, meneropong tetapi juga manusia yang membentuk dan menjalankan sistem-sistem kepribadian itu. Justru apa yang saya percaya harus diterjemahkan tentang kebahagiaan. Disebut tentang inteks kebahagiaan itu bukan hanya diukur dengan kuesioner ataupun soal jawab dalam survei. tetapi adakah kita merasai dan menikmati bersama-sama dan kebahagiaan itu akan lahir dan wujud dengan semua manusia bukan soal 200 ringgit dalam poketnya 300 ringgit yang diberikan oleh kerajaan tetapi bagaimana mereka menerima membelanjakan menggunakan dan channelkan peruntukan-peruntukan dan dasar yang sampai kepada mereka sebagaimana dasar-dasar yang dibuat oleh kerajaan ia bukan satu benda yang mudah ataupun satu perkara yang mungkin boleh dicapai daripada tempoh yang singkat tetapi ia memerlukan kefahaman, pendalaman dan juga kemuafakatan semua sama ada daripada pentadbiran tertinggi pengurusan kerajaan dasarnya melalui kertas dasar dan kertas putih yang akan dibentangkan polisi yang ingin dikemukakan garis-garis besar perjalanan kerajaan sebagaimana yang terangkum dalam enam rukun yang disebut dalam madani ini ataupun kepada rangka program yang nak dilaksanakan tetapi ia juga harus sampai ke tahap memberdayakan dan mengangkat kemanusiaan sebagaimana yang disebut insan ka, insan cemerlang yang disebut ayat tentang karamah insaniah dalam penjelasan awal Dr. Manu Manuti sebentar tadi sedikit itu